Kingdom Season 2. 좋아. 좋아. Pada yang tak tahu pasal Kingdom ni, sila pergi tengok. Saya malas nak cerita korang sebab kalau korang tak tengok memang rugi. So, Kingdom Season 2 sambung direct daripada ending of Season 1. So, memang menarik. Story evolution yang sangat kemas, neat, reasonable and very necessary. Dia tak merepek, dia tak ada memanjangkan benda-benda subplot-subplot yang tak penting. Semua plotline dalam cerita ni berguna untuk evolution story-story ini ke story yang lain. Acting semua pelakon termasuk dari main ke supporting semua mantap gila. Korang rasa very believable and all, korang boleh rasa emosi dengan diorang. Action pun semua double dose daripada season 1. Dia punya sword fight, dia punya lawan dengan zombie semua memang very very action packed. Combined with this very very beautiful cinematography. Siapa sangka series Korea zombie super robot throne boleh jadi cantik dari segi cinematography, sama taraf dengan filem-filem art house yang lain. Banyak revelation scenes yang buat kita rasa macam oh wow. Ni macam oh cica. Totally worth it untuk korang pergi tengok season 2. Sebab season 1 kalau korang rasa gempak, season 2 lagi best. It's the best series that you can watch now on Netflix. So go watch now, okay? Kingdom Season 2, watch if you love Kingdom Season 1, love zombie stories, want a better vision of the last season of Game of Thrones. If you're up for a rollercoaster ride on your screen, penuhkan drama, action yang buat korang tak tahan duduk. Saya terpaksa rate sangat tinggi sebab I enjoyed it very much. I give it a 9.8. Oh, cuaca cicak.